Kalau kita tadabbur surah Al-Kahfi, setiap kisah ini akan memberikan jawapan bagaimana kita nak berhadapan dengan fitnah-fitnah Dajjal ni. Yang pertama, kalau kita tengok surah ataupun kisah pemuda Al-Kahfi, dia kena istiqamah, dia kena berpegang teguh dengan kefahaman dan pendirian, dan dia kena berani untuk mempertahankan kebenaran. Pada yang sama, dia kena ada bi'ah solehah, dia kena ada soft yang baik. Kalau dalam pemuda Al-Kahfi ni cerita ada 7 orang pemuda, dan mereka saling kawan-kawan yang sama-sama saling beriman. Dan bila kita ada bi'ah solehah ni, sudah tentu kita akan lebih terjaga. Kalau kita ragu-ragu, kita tengok kawan kita buat, kita jadi yakin. Kalau kita ada persoalan, kita tanya, kawan kita jawab, kita akan jadi yakin. Jadi penting benda ni. Dan yang ketiga, masih lagi dalam konteks ujian akidah adalah pergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ini disebut Rabbana atina min ladunka rahmah. Doa tadi tu untuk mendapat iman yang kuat, akidah yang mantap adalah dengan kita sendiri menyerahkan seluruh jiwa raga kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan benda itu insya-Allah akan menguatkan lagi iman dan iktikad kita insya-Allah. Yang kedua, ujian harta. Bagaimana kita nak menangani atau berhadapan dengan ujian harta adalah dengan kita merendah diri. Kalau tengok dalam kisah pemilik 2 kebun ni, bermula daripada ayat 32 dan ayat 39 yang disebut, dan mengapa ketika engkau memasuki kebunmu tidak mengucapkan masya-Allah la quwata illa billah. Maknanya sentiasa kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasa merasakan bahawa setiap kurniaan Allah tu adalah setiap harta kita, setiap apa yang kita adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Benda itu akan menjadikan kita lebih rendah diri dan lebih memaknai dan lebih menghargai rezeki yang Allah bagi. Yang ketiga, ujian ilmu. Pada kisah Musa dan Khidir pada mula ayat 60, cara untuk mengatasi supaya tidak angkuh dan tidak berasa syok sendiri dengan ilmu yang kita ada adalah dengan berguru kan, dengan guru yang murabi yang lebih tahu, yang lebih arif daripada kita kan. Dan bersabar dalam menuntut ilmu. Yang bersabar dalam menuntut. Berapa kali Nabi Musa ditegur oleh Nabi Khidir kan, kerana tidak sabar. Dia kena sabar. Bila kita sabar, insya-Allah perasaan macam aku lagi tahu, aku lagi itu, kalau kita suppress benda itu dengan perasaan sabar, insya-Allah kita akan rasa bahawa kita sebenarnya tak tahu. Dan yang terakhir sekali adalah ujian kekuasaan adalah dengan kita sentiasa tawaduk, rendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana yang dilakukan oleh Zulkarnain. Contohnya pada ayat 95, dia berkata, apa yang telah dianugerahkan Tuhan kepadaku lebih baik. Dan kemudian dia kata lagi, dinding ini adalah rahmat daripada Tuhanku, ayat 98. Yang semuanya menunjukkan betapa rendah dirinya dan tawaduknya Zulkarnain kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kesimpulan kepada 4 kisah ni, dan ia adalah satu kesimpulan yang sangat cantik sebenarnya, disebut oleh Syekh Amr Khalid dalam Khawatir Quraniyah, dalam bukunya, bahawa setiap daripada kisah ni ada tema dakwah. Yang pertama, pemuda Al-Kahfi ni berdakwah kepada sang raja. Yang kedua, sahabat kepada pemilik 2 kebun ni, dia berdakwah kepada sahabat dia, sahabat dia yang action tu, yang angkuh tu. Yang ketiga, Khidir sebagai murabbi berdakwah kepada Musa. Dan yang keempat, Zulkarnain sebagai pemimpin berdakwah kepada rakyat dia, kepada pengikut-pengikut dia. Jadi sebenarnya kalau kita boleh simpulkan, tips ataupun panduan yang paling berkesan untuk kita berhadapan dengan Dajjal adalah kita berdakwah. Dan kita menyampaikan risalah Allah. Jadi bila kita berdakwah, kita menyampaikan, sudah tentu kita akan lebih yakin, kita berasa lebih justified, substantiated dengan apa yang kita nak cakap tu. Dan ketika itulah iman akan tertanam dalam hati kita, iktikad yang mantap akan tertanam dalam hati kita bila kita beramal dengan ilmu yang kita ada. Dan insya-Allah itulah sebenarnya pertahanan ataupun senjata yang paling ampuh untuk kita berhadapan dengan Dajjal. Akhirnya dakwahlah yang menjadikan kita ni sebenarnya dapat berhadapan dengan fitnah yang paling besar. Kalaulah dengan surah Al-Kahfi ini dapat menguatkan kita untuk berhadapan dengan fitnah Dajjal, sudah tentu ia juga dapat menguatkan kita untuk berhadapan dengan fitnah-fitnah lain kan? Sebab apa? Kalau dia boleh berhadapan dengan fitnah paling besar, sudah tentu fitnah-fitnah kecil dia dapat lawan. Nah, bukankah keempat-empat fitnah ujian tadi pun ada dalam kehidupan seharian kita? Ujian akidah, ujian harta, ujian ilmu dan ujian kekuasaan ataupun ujian kedudukan. Kan semua pun kita melaluinya, kita berhadapan dengannya setiap hari. Jadi surah Al-Kahfi sebenarnya memberi kita bekalan yang cukup padu, yang cukup power, bukan saja untuk kita bersiap sedia berhadapan dengan Dajjal, tetapi untuk kita berhadapan dengan fitnah-fitnah harian yang kita hadapi setiap hari.